Bismillahirrahmanirrahim. Bertemu lagi kita di Pahang Youth Channel. Baiklah, kini kita berada di puncak Bukit Panorama, Sungai Leming, Kuantan. Dan kita berada kini sempena aktiviti Youth Hiking Day, sempena sambutan Hari Malaysia di antara Majlis Belia Negeri Pahang dan juga di RB High Com University of Automotive Malaysia. Baiklah, dia bersama-sama dengan saya hari ini adalah Encik Hafiz sebagai instruktor di RB High Com University. Ya, Encik Hafiz. Jadi, macam mana Encik Hafiz? Apakah kita punya planning hari ini? Pada hari ini kita kumpul di DSU di RB High Com University pagi seawal jam 4 pagi lah. Dah berkumpul, kita gerak daripada situ dalam 4 suku. Kita bertemu dekat, ada yang datang sendiri masing-masing dekat masjid dekat Sungai Lembing, and then dah solat. Lepas solat immediately dia orang stretching, warm up dan sebagainya, dan terus naik tanpa berlengah lagi. Dia orang pun semangat terus naik ke puncak bukit ni lah. Macam tu lah. Lepas pada ni kita ada aktiviti untuk nak membersihkan kawasan atas ni. Lepas tu kita akan jumpa di bawah nanti, akan ada aktiviti beramal mesra dengan majlis belia lah. Okey, itu apa nama ni, dia punya tentative program lah. Okey, jadi apakah harapan untuk pelajar-pelajar daripada di RB High Com University of Automotive Malaysia ni? Okey, ada dua faktor. Pertama sekali, kita nak kena keep fit lah. Tadi masa kita naik tadi tu pun separuh jalan pun dah seeng dah orang kata. So bila jadi bila dalam keadaan macam tu, semua orang akan fikir untuk nak keep fit. Kita jaga pemakanan dan sebagainya, sayur pun sama. Lepas tu nombor dua, kita nak cintai alam sekitar lah. Di samping tu semua nampak kita pakai baju Malaysia, Malaysia, Malaysia ni kan. Dan daripada situ kita nak timbulkan semangat cintakan negara kita. Okey, terima kasih Javis. Alhamdulillah. Jadi okey tadi, selamat sampai. Selamat sampai. Yang terawal ke yang terakhir? Yang tengah-tengah. Yang tengah-tengah. Okey, terima kasih Javis. Okey. Okay. Itulah dia Encik Hafiz, instruktor daripada DRB High Com. Dan kini kita juga berada bersama kita Esko Sukarelawan Majlis Belia Negeri Pahang, tidak lain dan tidak bukan Encik Muhammad Yusaini. Alhamdulillah, selamat datang ke puncak Bukit Panorama Sungai Lembing, Kuantan. Terima kasih. Okay. Jadi kita nak tanya sikitlah Encik Yusaini, daripada Majlis Belia Negeri, hari ini kita ada kerjasama dengan DRB High Com University. Ya. Jadi apakah harapan daripada Majlis Belia Negeri terhadap dengan kerjasama ni? InsyaAllah, pertama sekalinya terima kasih kepada pihak MC DRB kerana dapat bersama hari ini untuk program sukarelawan seperti yang diterangkan oleh instruktor tadi. Okay. Saudara daripada wakil daripada MC DRB. So lepas ni kita nak berterusan lah, terutama dari segi peluang-peluang beliau itu sendiri. Peluang-peluang bagaimana untuk bersama dalam masuk ataupun pergi ke dalam dalam universiti di RB negeri. Dari segi itulah kita untuk langsungan untuk dari segi itu. Okey. InsyaAllah. Okay. Selepas ini ada lagi program yang bukan hanya pada hiking macam ni saja, dan mungkin kepada lebih kepada juga kepada peluang-peluang kerjaya jugalah kita akan buat bersama nanti insyaAllah. Okey. Okey, jadi untuk program hari ini daripada Majlis Belia Negeri Pahang sendiri, Encik Yusaini, macam mana harapan kepada belia-belia daripada pelajar-pelajar di RB High Com University ni? InsyaAllah, salah satu juga tujuan utama kita adalah untuk melibatkan belia-belia ini kepada pertamanya adalah kecintaan kepada alam sekitar kita. Dan juga hari ini tema apa kita kepada saya sendiri, kepada Biro Kesukarelawanan, lebih kepada untuk kita jaga kebersihan kita dan kawasan kita, terutama sekali tentang hutan kita dan apa yang kita ada di Negeri Pahang situ, insyaAllah, dan Malaysia khasnya. Jadi untuk sama-sama juga di seluruh belia dapat melibatkan diri dalam kesukarelawanan ni, terutamanya untuk kita bersama-sama terus untuk menjaga alam sekitar dan juga kebersihan di mana juga kita berada, insyaAllah. Okey, terima kasih Encik Yusaini. Jadi alhamdulillah lah, selamat sampai ke puncak Panorama. Alhamdulillah. Last kali. Okey, tak apa. Terima kasih. Okey, jadi kita berada di puncak Bukit Panorama Sungai Lembing, Kuantan, hanya untuk menunjukkan kecintaan kita kepada negara kita, Malaysia. Jadi kita jumpa lagi di program akan datang. Selamat maju jaya.